ورحمة الله وبركاته <coughs> <أه> الحمد لله رب العالمين وصلاة وسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم A'uudzu billahi minasyaitaanir rajiim minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra sadaqallahu al'azim wa ba'du alhamdulillah pertama dan selamanya syukur pada Allah subhanahu wa ta'ala dan terima kasih diucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada tengah hari ini Semoga pertemuan kita dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Untuk pengisian kuliah zuhur kita <coughs> Semoga kita beroleh sesuatu dalam menanti masuknya waktu zuhur seketika nanti Kita meluangkan masa uh, penuh di dalam bulan Ramadhan ini Selalunya waktu rehat Waktu makan, waktu minum, waktu berehat Tapi kita ambil pada hari ini kita meluangkan masa Menisi kekosongan Baik Tuan-tuan yang dirahmati Allah, pada ketika ini kita membincangkan tentang topik yang saya sebutkan uh, berkenaan dengan kenapa Anas bin Malik radhiyallahu anhu menangis. Dan bila mana disebutkan dalam cerita ini ada beberapa sebab yang menjadikan seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang sahabat Nabi yang cukup hebat, cukup istimewa dan diangkat namanya dalam 10 sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan namanya duduk dia dalam top 5. Nama sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam nombor 1 tak lain dan tak bukan tak ada tandingan namanya adalah Abdurrahman bin Sahrun atau dikenali sebagai Sayyidina Abu, ba Abu Bakar. Bukan dah. Namanya adalah Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ini duduk nombor 1 Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dan Sayyidina Anas bin Malik juga termasuk dalam sahabat Nabi yang banyak meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan disebutkan ribuan hadis Nabi. Baik, kita lihat dahulu siapa yang bergelar sebagai Anas bin Malik. <coughs> Baik. Anas bin Malik radhiyallahu anhu dilahirkan 10 tahun sebelum hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dia ni datang daripada suku Bani Khazraj. Beliau hadir di Madinah semasa baginda Nabi SAW berada di sana. Dan selepas kewafatan baginda, beliau merupakan sahabat Nabi SAW yang panjang umurnya meninggal pada usia 93 tahun selepas hijrah kira-kira tahun 711 Masihi. Inilah yang disebut sebagai Saidina Anas bin Malik. Dan Anas bin Malik ini terkenal dengan satu julukan namanya adalah seorang sahabat Nabi yang cerdas otaknya, yang cerdas otaknya, baik kelakuannya, cantik akhlaknya dan sangat rajin membantu. Ini namanya Anas bin Malik. Dan diceritakan di dalam kisah ini daripada seorang sahabat yang namanya Uthman bin Abu Rawat. Uthman bin Abu Rawat adalah saudara kepada Al-Aziz bin Abu Rawat. Diceritakan bahawa kenapa Anas bin Malik menangis. Oh, ini yang kita nak tahu. Tengah seronok-seronok hidup, tengah best-best hidup. Kenapa Anas bin Malik menangis? Ada sebab yang menjadikan dia menangis. Kita hari ini pun ada sebab yang menjadikan kita menangis. Mungkin ada benda yang kita sayang hilang menangis. Mungkin ada orang yang kita cinta dah pergi meninggalkan kita, kita menangis. Itu sebab dia. Mungkin subuh-subuh menangis, tak sempat bangun sahur menangis kan. Subuh tak dapat bangun sahur. Sedar-sedar pukul apa? Pukul tujuh setengah. Menangis oh, tak dapat bangun sahur. Itu adalah satu kerugian yang amat besar di bulan Ramadan. Rugi dia apa? Satu sebab tak dapat keberkatan bersahur Yang kedua sebab tak dapat makan Orang lain dapat makan Dia tak dapat makan Apatah lagi makanan yang malam tadi dia simpan Nak makan waktu sahur Tapi dia tak bangun Tiba-tiba makanan tu tak boleh makan lagi lah Sebab nanti nak tunggu buka puasa Dia dah basi Oh sedih tuan-tuan Kalau orang zaman dulu Saya pernah cerita dekat surah sebelah Surah sebelah saya pernah cerita Surah ni rasa belum Kalau tuan-tuan ingat orang dulu-dulu Orang oh, dulu-dulu kalau bulan Ramadan Dia bangun sahur Dia bangun sahur tu dia terasa lewat Dia takkan tengok jam Dia takkan tengok jam Dia takkan buka tingkap Dia bangun je dia, dia kata pukul apa Tak tahu rasa macam lewat ni Jangan buka tingkap Jangan tengok jam Makan dulu Makan, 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 makan Baru tengok jam Tengok, tengok jam 8.40 Macam mana? Kan? Itu orang dulu-dulu punya style Kan? Punya anak sahur juga Jangan buka tingkap dia kalau berbuka pun sama juga. Ada satu PN juga. Berbuka dia tengok hari gelap eh. Hari gelap dia buka. Dia tak tengok pukul tujuh suku ke, tujuh dua puluh satu ke, tak tengok. Dia tengok hari gelap, dia buka. Kalau lah hari tu, asal tu, guruh. Nak hujan, gelap je hari. Rasanya asal tu dia buka dah. Ha, lagi satu dia kata, seronok lah jadi orang duduk di Sabah, Sarawak setengah dah buka puasa. Kita di sini 7.30 baru buka. Dia kata kan seronok jadi orang Sabah. Jawab pada dia, pergilah Sabah. Sahur dekat KL, buka puasa kat Sabah. Sehari pak 400 duit habis. Untuk naik flight je pak 400 pergi balik habis. Oh, rajin tunggu. Kan, itu ceritalah. Baik, okay. Dan persoalannya di sini. Kenapa Anas bin Malik ni menangis? Mesti ada benda yang menyebabkan dia terfikir atau sesuatu yang berlaku dalam kehidupan dia menyebabkan dia menangis. Mesti ada sebab. Baik, kita tengok apa sebab dia. Aku telah bertanya, aku telah mendengar. Az-Zuhri berkata, Aku pernah bertemu dengan Anas bin Malik di Damsyik yang pada ketika itu beliau sedang menangis dia bertemu dengan Anas bin Malik di Damsyik waktu itu Anas bin Malik sedang riau menangis bila mana menangis lalu aku tanya kepadanya kenapa kamu menangis lalu sayyidina Anas bin Malik menjawab aku tidak pernah menemui sesuatu pun pada zaman Rasulullah seperti mana aku temui di zaman sekarang iaitu perihal solat dia kata aku tak pernah tengok zaman Rasulullah berlaku benda ini tetapi di zaman aku sekarang aku nampak benda ini dan perkara ini paling aku takut dan paling menyedihkan bagi diri aku. Az-Zuhri ni tanya lagi, apa benda yang menyebabkan kamu menangis tu isu solat tu bak apa? Apakah isu solat yang menyebabkan kamu menangis? Wahai Anas, dia kata, Aku menangis pasal solat adalah bila mana aku melihat ramai manusia yang membenarkan apa kata Imam Ghazali iaitu orang meringan-ringankan sembahyang. Orang meringan-ringankan solat, orang meringan-ringankan sembahyang inilah yang menyebabkan air mata berharga Anas bin Malik jatuh ke pipinya. Sebab dia tengok orang ramai sangat melalaikan solat. Dan disebutkan di sini Hadis ini adalah riwayat Imam Al-Bukhari. Anas bin Malik seorang sahabat Nabi yang sangat luar biasa. Beliau telah meriwayatkan ribuan hadis daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berpandukan kepada riwayat hadis ini. Anas bin Malik menunjukkan kerisauan beliau berkaitan dengan isu solat. Dirisau risau tengok. Risau. Padahal kita dengar lama dah. Kalau tengok kerisauan bab solat ni bukan pada zaman Anas bin Malik ni saja kerisauan. Kerisauan dia berlaku nu zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana peristiwa Isra dan Mi'raj, Nabi dapat perintah 50 waktu, Nabi Musa kata umat kamu tak mampu buat 50 waktu. Nabi Musa dah risau pada kita. Minta kurang, minta kurang, dapat, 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 diberi kurang, tolak 5 kali dengan 9, 45 waktu dikurangkan, akhirnya tinggal 5 waktu. Itu pun Nabi Musa kata, umat kamu tak mampu nak buat. Kerisauan tu disambung ketika mana baginda Nabi SAW menyebutkan tentang jaga solat, jaga wanita, jaga solat, jaga solat, jaga solat. Tetap risau lagi. Dan bila mana kewafatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam disambung kerisauan itu oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya Anas bin Malik. Risau. Pun sekali lagi disebut juga tentang solat. Dan sampai pada zaman Imam Ghazali, Imam Ghazali pula sebut berkenaan dengan kerisauan tentang solat. Habis zaman Imam Ghazali, ada lagi yang menyambung perbincangan. Masih lagi risau tentang solat. Tapi yang tak risau, orang yang nama yang tak risau tu, kita. Kita je tak risau. Ada waktu nak solat, semayang. Tak ada waktu, buat tak tahu. Ada peluang semayang, tak ada waktu, buat tak tahu. Kita hari ini, kita tengok. Semayang fardu, nak semayang di masjid surau, bukan semua orang boleh masuk. Semayang jemaat pun, bukan semua orang boleh masuk. Semayang terawih pun, kalau surau berapa? 200 orang ke apa-apa? Bukan semua orang boleh masuk. Saya, first Ramadan, Pi lambat sikit je, bukan lambat, lambat sikit je pergi. Tak sempat masuk. Semayang kat rumah. Sebab tak sempat masuk. Sebab saya satu Ramadan dengan 30 Ramadan, saya tak ambil program malam sebab itu je masa untuk dengan family, kan? First dengan uh, last. Saya tak ambil. Uh, sebab itu untuk uh, di rumah. First habis apa nama waktu azan Isyak saya keluar rumah sampai di surau dah tak boleh masuk ah. Penuh out of limit. Rela kata tak boleh tak boleh masuk ada kata. Tapi dia kata tunggu lah mana tahu lepas isyak nanti ada orang keluar boleh agak ganti masuk. Tunggu sampai agak keempat tak ada orang keluar. Tak ada. Daripada situ kita belajar satu benda. Allah nak bagi tahu pada kita yang surau dan masjid dia bukan tempat biasa-biasa, dia adalah eksklusif. Bukan semua orang boleh masuk. Dan siapa yang betul-betul nak saja dia boleh masuk. Makna yang betul-betul nak dia akan masuk. Siapa yang betul-betul nak semayang, dia akan datang awal, dia akan betul-betul persiapan, dia akan sampai cepat, dia akan masuk dulu. Maknanya dia betul-betul nak. Siapa yang tak nak, no. Maknanya di situ, Allah nak tunjuk surau dan masjid sangat-sangat eksklusif. Nak masuk, kena tapis. Nak masuk, kena scan dulu. Nak masuk, kena tengok. Ha, macam mana? Baru boleh masuk. Sebelum ni disediakan sejadah untuk kita. Mana ada orang nak sujud? Last sekali kena bawa sejadah sendiri. Hang sujud atas sejadah. Hang. Kalau sebelum ni boleh ambil untuk membazir dekat masjid surah. Tapi sekarang dah tak boleh. Ambil lah uduk di rumah. Hang nak membazir, membazirlah di rumah. Di rumah pandai pula. Oh mana boleh membazir. Ini air saya di rumah. Habis tu air orang ramai yang membazir boleh pula. Allah tunjuk satu persatu. Memang kita kata tu orang nak semayang Masuk pun Mereka sekat-sekat macam ni ke Allah nak tunjuk Eksklusifnya tempat itu Kalau sebelum ni Hang siap tidur di dalam tu Tapi dah dibagi kelonggaran Kita tak jaga sebaiknya Allah petik sikit saja Bagi tunjuk kepada kita tentang Kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala Baik Kita sambung Um, kerisauan beliau ini bukan main-main Bukan main-main, sampai menangis beliau memikirkan berkenaan dengan isu solat. Yang mana banyak ditinggalkan, banyak diringankan, banyak diabaikan. Bagaimana keadaan baginda Nabi SAW ketika mana waktu solat itu hampir? Pernah ditanya kepada isteri Nabi SAW, yakni Humairah. Humairah humaira ni wanita yang pipinya kemerah-merahan ataupun nama sebenarnya adalah sayyidatina aisyah radhiyallahu anha pernah ditanya kepada sayyidatina aisyah ditanya apa ditanya bagaimana keadaan baginda nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana masuknya waktu solat bukan orang tanya macam mana nabi solat orang tanya macam mana keadaan nabi ketika mana azan ketika mana masuknya waktu sembahyang macam mana nabi Sayyidatina Aisyah pun cerita Kalau kamu semua nak tahu bagaimana keadaan baginda Nabi SAW Waktu duduk dengan orang ramai Bersembang macam semua orang itu family Bersembang rapat, bersembang baik, bersembang bagus Ramah, yamat Tapi ketika mana dengar saja lawangan azan berkumandang Maka Nabi akan tinggalkan orang ini Seumpama mana tak pernah kenal langsung dengan mereka Maknanya, tak kira dah benda-benda lain. Terus pergi, terus nak tunaikan, maka bersiap sedia untuk menunaikan solat. Itu yang diajak oleh baginda Nabi SAW menangis memikirkan tentang solat. Yang kita pada hari ini menangis tak nak semayang. Kita biasa dengar kan, didiklah anak bersembahyang seawal umurnya tujuh tahun. Tapi, jangan umur tujuh tahun baru nak ajar Al-Fatihah. Salah tu. No. Kalau nak ajar dia, kalau nak suruh dia semayang umur tujuh tahun, ajar dia Al-Fatihah paling lewat umur enam tahun. Dan ajar pada dia bagaimana nak semayang umur enam tahun. Wih, dia mana faham ke Ustaz? Ajar dengan cara yang betul. Tunjukkan pada dia video, tunjukkan pada dia gambar, semoga dia faham. Bila mana dah masuk umurnya tujuh tahun, maka pada ketika itu, dia akan belajar, dia akan faham dan dia mudah untuk ikut. Kita hari ni umur tujuh tahun pun kita tak ajar dia lagi. Umur lapan tahun pun kita tak kisah lagi. Umur dua puluh tahun pun kita tak kisah lagi. Waktu dia nak kahwin baru kita kisah. Betul ke betul? Waktu nak kahwin baru kita kisah. Malam esok dia nak nikah, dia, dia duduk sebelah kita, kita tanya. Man, ayah nak tanya sikit ni. Hang tahu tak semayang? Anak tu kahwin umur 27. 27 baru tanya. Hang tahu tak semayang? Alamak. dua hapai rukun nikah lupa pula macam mana nak semayang. Macam mana semayang? Oh, dah kahwin kena semayang lah. Tak lagi macam mana nak jadi imam untuk family. Macam mana nak jadi imam umur mak mentua ni. Hang kena belajar semayang lah bila mana dah kahwin. Ceredik sungguh ayah dia. Ayah dia kata, hang dah kahwin buat kena belajar semayang lah. Orang hang umur tujuh tahun dah kena belajar. Bukannya umur dah kahwin baru belajar semayang. Itu yang suruh komat baca selawat Suruh eh, jadi imam macam kunut semayang zuhur. Ha, itu yang terubah-ubah. Betul yang orang semayang zuhur empat rakaat dia buat enam. Sebab apa? Sebab baru nak belajar waktu tu. Sebab tu kita di sini, di samping kita mengingatkan pada anak-anak kita, pada family kita, macam-macam benda -macam dunia, tolong ingatkan juga dia pada solat. Jangan kita kata bila mana dia dah lanjut usia, bila mana dia dah besar, tak tanya pasal semayang. Sebab tu kalau orang minta nasihat pada kita, sebaik-baik pesanan tiga. Kalau orang minta pesanan pada kita, sebaik-baik pesanan tiga. Yang pertama, sebut pada dia, solat lima waktu jangan tinggal. Kalau orang minta pesanan, kita tak tahu nak pesan apa, pesan tiga ni. Nombor satu, lima waktu jangan tinggal. Yang kedua, tiga puluh juzuk jangan tinggal. Kalau tiga puluh juzuk jangan tinggal, bukan sehari tiga puluh juzuk. Bukan sehari tiga puluh juzuk. Maksudnya baca 30 juzuk jangan tinggal dan kata kat dia dua orang jangan dilupakan. Dia dia nombor ya. Yang pertama lima waktu jangan tinggal. Yang kedua 30 juzuk jangan tinggal. Dan yang ketiga dua orang manusia jangan dilupakan. Siapa dua orang manusia tu? Mak ayah. Dua orang ni. Pesan ini adalah sebaik-baik pesanan. Pesan pada dia. Solat lima waktu Hebat macam mana sekalipun, hidup takkan tenang. Kalau bagus macam mana kehidupan pun, Quran tak baca, dia takkan jadi baik. Dan kalau hebat macam mana hidup sekalipun, dengan mak ayah kita jahat, tak ada kejayaan yang akan datang. Buatlah apa sekalipun, rancanglah macam mana hebat sekalipun. Tapi kalau mak ayah dia abaikan, sorry to say. <laughs> sorry to say. Minta maaf cakap lah. Kejayaan itu dia tak akan datang. Dia tak salah alamat, tetapi dia terhijab. Ada roadblock. Roadblocknya apa? kemurkaan Allah sebab kita mengabaikan kedua ibu dan bapa. Satu soalan cepu mas saya tanya. Tonton buka WhatsApp sekarang, tonton cek dekat WhatsApp lima nombor yang paling kita selalu kontak dia akan duduk di atas betul? Betul tak? Apa dia panggil recent? Recently apa? Duduk kat atas. Pergi cek buka WhatsApp tengok lima yang atas tu. Orang yang paling kerap kita WhatsApp. Ada nombor ayah. Ayah tak ada yang pun Okay, nasib baik selamat Eh Lombor lima orang balik atas tu Ada nombor mak Tengok-tengok tak ada Sebab tu saya pernah dengar satu kata-kata Saya pernah dengar satu kata-kata Ui, ayat dia ringkas ya? Eh? Tapi ayat dia makan dalam Dia kata Tapi tu tu kena faham baik-baik ayat dia Dia sebut Siapa yang hidup dia Mak ayah dia pernah tanya khabar Maknanya Anak tu jahat Siapa yang hidup dia, mak ayah dia pernah tanya khabar, maknanya anak tu jahat. Ui, tak akan mak ayah saya tanya khabar saya pun saya jahat. Apa kena mengenal ni? Kena faham dulu. Kalau kamu selalu tanya khabar mak ayah, tak sempat mak ayah nak tanya khabar, kita tanya dulu. Tapi kalau mak ayah sempat tanya khabar, maknanya lama sangat kita tak tanya khabar. Hmm. Kalau mak ayah tanya khabar kita, Assalamualaikum. Kerja okey ke? Sehat ke? Maknanya kita lama tak tanya khabar. Maknanya jahat kita. Kita tanya khabar kawan, kita tanya pada orang ni, kita tanya pada orang ni. Rupa-rupa yang paling dekat kita jauhkan. Lepas ni kena check balik. Ni Ramadan-Ramadan ni. Nak buka puasa tu tunggu azan maghrib. Kita wasap lah tanya makan apa, ambil gambar, kata mak hari ni makan ni je mak wey. Mak kata, Allah kesiannya ikan masin je makan. Yang ni je ada mak wey, masalahnya yang dia ambil gambar ikan masin. Yang sebelah ni dia tak ambil. <laughs> Cuba dia zoom sebelah, oh penuh meja. Ha, tanya pula, mak, mak makan apa mak? Mak makan ni je, oh, ikan keli potong dua dengan ayam. Ya Allah, kesiannya mak. Kita pun kata, kita makanan penuh. Rupa-rupa mak makan tu jadi kampung sejahat kita. Rupa-rupa mak pun sama. Mak ambil gambar ikan keli je. Ya. Yang lain dia tak ambil. Hmm, dua-dua sama. Tapi tanyalah. Bergurau senda, tanya kabar, tanyalah kampung macam mana. Ada bunyi mercun dah, ada bunyi meriam dah. Tanyalah. Saya tiga malam dah semayang terawih. Tiga malam Dua malam ke tiga malam? Dua malam tiga malam. Tiga malam eh? Kan? Tiga malam dah sampai terawih. Oh, tak dengar lagi bunyi mercun. Sebenarnya bunyi mercun tu kita rindu. Duduk masuk bulan Ramadan, ternanti-nanti bunyi mercun. Ternanti-nanti bunyi meriap. Ni saya yakin dalam ni semua terindu suasana kampung Ramadan. Tahun 2020 mana dapat balik kampung? Betul tak? Tak dapat. Satu kelainan semayang di rumah, terawih di rumah, buka puasa orang ramai di rumah, bazar Ramadan come to home. Kan? <SILEN> bazar Ramadan datang ke rumah. Tapi tahun 2021, sekali bazar Ramadan buka, hari pertama saya pergi, no, dekat BSP 1. Dekat rumah saya, saya duduk bandar Sarjana Putera. Pergi tengok bazar Ramadan. Kecil je bazar Ramadan. Yang beratur, subhanallah. Oh, panjang beratur. Saya kata, ni dia penangan setahun tak dapat bazar Ramadan. Dia tak kisah pun benda-benda lain. Dia bulan Ramadan ni, bulan Ramadan ni, terawih dia tak kisah sangat. Yang jadi ralat tu dia kata sebab tak dapat pergi bazar Ramadan tu. Itu yang penting sebenarnya. Bazar Ramadan mercun. Nah, Sebab tu saya rakam video Ramadan, saya rakam video Ramadan. Yang tulis yang tulis skrip tu jahat agak perangai. Dia tulis itu. Dia kata tiga makanan yang ada di bulan lain tetapi di bulan Ramadan, dia jadi satu makanan yang sangat istimewa. Tiga makanan paling top. Di bulan biasa dia ada, tapi di bulan Ramadan dia jadi makanan yang paling istimewa dan menjadi rebutan juga menjadi satu benda yang jadi tarikan. Tentang tahu apa? Nombor satu tak lain dan tak bukan, huh, Biji biji unitam namanya adalah kurma. Ha. Kalau bulan biasa dia ada tak? Lah? Ada tak? Lah? Ada. Tapi kalau bulan Ramadan, oh, Oi, berebut-rebut ber ber orang beli. Kalau buka puasa tak ada kurma rasa lain. Eh, tak ada kurma, tak ada. Bagus dia cari sebab kurma adalah satu buah yang sangat bagus dimakan untuk buka puasa. Sangat bagus. Jangan terus makan laju-laju. Minum air suam dulu, makan kurma. Lepas tu nombor dua, makanan yang bulan biasa ada tapi bulan Ramadan dia jadi sangat istimewa, namanya adalah bubur lambu. Bulan biasa ada tak? Ada. Tapi kalau bulan Ramadan, berebut-rebut orang ambil. Tuan pengurusi -tuan kata, tuan-tuan, uh, lepas saja sembahyang asal nanti saya ada siapkan uh, 45 bungkus di luar tu. Uh, lama kita tak makan bubur lambuk. Siapa nak boleh ambil lah. Kalau tak nak, tak apa. tinggalah sikit. Malam lagi ada lagi, orang nak makan. Ambil lah siapa nak. Keluar-keluar mana ada lah. Tak ada. 45 bungkus tu kira sikit. Banyak pun habis lagi. Selagi mana ada jari dia bubur. Bawa balik. Ini uh, untuk mak, untuk ayah, untuk jiran semua dia ambil. Ni penuh. Bulan biasa ada. Tapi bulan Ramadan dia jadi satu tarikan. Dan yang ketiga, makanan yang bulan biasa dia ada. Tetapi bulan Ramadan dia jadi satu benda yang unik. Namanya adalah nasi yang dibungkus plastik hitam. Bulan biasa ada tak? Beli kedai mama. Ha, ah, beli apa tu? Beli nasi. Oh, okey, okey, okey. Tak ada apa. Tapi kalau bulan Ramadan, beli apa tu? Nasi plastik hitam. Tidak orang tengok. Bulan biasa tak nampak apa Tapi kalau bulan Ramadan rasa lain Sebab tu saya kata bulan Ramadan ni bulan ujian Bulan Ramadan bulan ujian Air pipe bumi lo tuan mandi air pipe turun Haus punya masa bumi lo pipe Kalau bulan Ramadan tak lalu Air pipe nak minum Haus macam mana pun cari juga air lain Tapi bulan Ramadan jangan main-main Air pipe pun diminum Baik kita sambung eh kita sambung Baik Um, disebutkan tadi Bagaimana keadaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana datangnya waktu solat seumpama mana Nabi tak kenal siapa yang ada bersama dengan Nabi. Bukan memang buat tak kenal tapi tak kenal sebab betul-betul fokus tumpu nak masuk dalam sembahyang. Nak masuk dalam sembahyang, nak buat persiapan nak nak solat sebab betul-betul nak menjaga solat. Dan disebutkan di sini itulah solat. Ia mesti disertai dengan hati dan juga jiwa Anggota ini bergabung maka akan lahirlah satu perasaan yang diinginkan semua orang tetapi tidak diperolehi oleh semua orang. Namanya adalah khusyuk. Khusyuk itu apa? Khusyuk itu kita tahu apa kita baca, kita tahu apa kita buat, kita tahu baik-baik niat kita dan kita masuk daripada takbir sehingga selesai salam kita buat sungguh-sungguh. Itu nama dia khusyuk. Nak dapat bukan senang. Tanda-tanda manusia khusyuk adalah dia rasa sedap bila mana semayang. Tanda-tanda manusia tak khusyuk adalah bila mana dia rasa dia khusyuk dalam semayang. Siapa yang boleh sebut dia khusyuk dalam semayang, dialah orang yang tak khusyuk. Ha. Dia duduk, habis semayang, dia sebut. Dia kata, aku tadi, aku rasa satu perasaan yang aku tak pernah rasa sepanjang aku semayang. Dia cerita. Dia kata anak tahu tak aku rasa tadi. Kata rasa apa? Aku rasa satu kelainan sedap rasa macam oh, tak pernah tak boleh digambarkan rasa dia. Ha cuba cerita tengok aku nak tahu macam mana aku Macam ni. Dia kan waktu lepas aja tok imam makan takbir tu aku niat. Bila mana aku niat tu dia macam masuk tu. Dia masuk dia mai dia bulat tu dia bulat dia mai. Aku letak je tangan lepas bar tu Dia rasa hilang Dia rasa melayang Dia rasa hilang Rasa sedap Rasa sejuk Rasa Ui tak dapat Tak dapat gambar Sedar-sedar tahiyat akhir ha. Hmm. Aku sedar-sedar tahiyat akhir dah dia kata Jadi kalau anak tahu Itulah khusyuk Memang mana khusyuk macam tu Dia kata tak sedar apa Padahal orang rokok dia tak rokok Orang sujud dia tak sujud. Dia kata sedot-sedot tahiyat akhir dia kata. Aku syok inilah yang dikatakan kusyuk. Aku dapat. Oh mak. Seronok bangga pula tu. Siapa yang boleh cerita makna dia tak ni. Dia akan rasa sedap. Tapi dia tak boleh cerita ke orang. Sebab siapa yang tidak mengalami dia tidak akan merasai. Sama macam malam Al-Qadar. Siapa dapat susah dia nak cerita. Sebab dia tak ada lah sampai macam pokok sujud. Ha, ah, pula pokok sujud mana mai pula. Aku malam tadi tengok pokok sujud lah. Mana pokok sujud. Dia rasa satu kelainan sedap, sunyi, sepi. Bila doa rasa kusyuk, bila semaya rasa sedap. tu di antara kehebatan malam tu sebut. Tapi bila mana siang itu nak cerita pada orang, tak boleh. Dia takkan jadi, takkan dapat nak cerita. Sebab dia pun tak tahu nak cerita macam mana. Dia seorang je yang tahu. Sebab tu dimasukkan di sini. Kekusyukan solat itu, bila mana digabungkan jiwa dan juga hati, maka akan lahirlah khusyuk di dalam solat. Dan pernah disebutkan di sini, Abdullah ibn Mas'ud pernah bertanya kepada baginda Nabi SAW. Pernah ditanya kepada baginda Nabi SAW. Apakah amalan yang paling disukai oleh Allah SWT? Apakah amalan yang paling disukai? Maka jawab baginda Nabi SAW, solat pada waktunya. Solat pada waktunya. Tuan-tuan cuba buat. Cuba try. Cuba buat. Empat puluh hari, semayang menunggu waktu. Semayang menunggu waktu. Macam ni kita tunggu waktu semayang. Cuba buat empat puluh hari untuk lima-lima waktu. Siapa yang dapat dia akan rasa satu kelainan pada ibadat. Manisnya ibadat. Sebab tu manusia akhir zaman ni, dia ada tiga jenis. Dia ada tiga jenis bila dikaitkan dengan solat. Ada golongan pertama, dia solat, tunggu orang. Tunggu orang. Kalau orang semayang, dia semayang. Orang tak semayang, dia tak semayang. Orang datang, dia datang. Orang tak datang, dia tak datang. Ni nama dia orang yang semayang tunggu orang. Ha. Yang kedua, sembayang tunggu sakit. Sakit baru sembayang. Tak sakit tak sembayang. Sakit barulah dia risau nak sembayang. Ada masalah barulah terfikir nak sembayang. Sakit tunggu masalah. Sakit tunggu apa? Sakit pula. Solat tunggu masalah. Solat tunggu sakit. Dan yang ketiga golongan solat zaman sekarang. Solat tunggu iklan. Tentu-tentu solat tunggu iklan. <Suskut> Ah, tengok cerita tak sempurna mencintaimu. Ah, hari apa kena langgar kereta kawan tu nak kahwin langgar kereta pula dah. Tu cerita Melayu. Kena langgar kereta main-main. Oh, tengah-tengah happy nak pi nikah, surat terpelanting kena langgar kereta koma pula masuk hospital. Dia tunggu iklan. Iklan tu dia selalunya pukul 7 start, 7.5, 7.8 minit iklan. Lepas tu tujuh suku pula iklan. Lepas tu tujuh, dia lapan minit, lapan minit iklan. Dia selagi mana tak iklan, selagi tu lah dia tak semayang. Kalau tak iklan sejam, sejam dia tak semayang. Kul baru dia semayang. Oh, you main, main Ada yang semayang depan TV pun ada. Mata-mata nak tengok punya pasal. Oh, bukan tak ada ulangan. Saya sebut kat tuan-tuan ulangan. Dia pukul 12 malam. 12 ke 12 sengah? 12 sengah kot. Lepas nak line. Habis bagi tahu. Punya nak suruh semayang maghrib tu. Aku suruh semayang maghrib dulu Maya maghrib dulu malam ada ulangan Eh tak boleh oh, ha. Nanti ada berlupa tau nak berlupa Spoiler spoiler Jadi dah cerita siap Oh dia macam ni tadi macam ni tadi Han tak payahlah dengar apa dia cerita Malam nanti pergi tengok Kalau tak sempat tengok malam Esok dah, dah ada di YouTube Tengok je lah Bukan tak boleh Dan Dia kata eh tak boleh tak boleh tak boleh Aku tak boleh dia kata Sama kadang-kadang Solat Isyak Han tengah tengok bola Apa salah berhenti kejap Bukannya kalau kita berhenti kejap bila mana tengok bola. Bola tu sangkut. Mana ada? Tak ada. Adakah kalau kita berhenti lima minit bila mana orang tu nak skor? Skor tu tak jadi bila mana kita berhenti. Tak ada. Sama. Ya. Nyantu dia jalan. Tapi berhentilah kejap lima minit. Pis main isyak tu. Nanti sambung pula. Tengok. Bukan tak boleh. Tapi sebab kita hari ni jenis... Nantilah, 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 nantilah. nantilah sakgila, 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 sakgila. Lala sekali terlepas waktu. Yang berdosa itu apa? Bila mana dia melewat-lewatkan solat sehingga terlepas waktu. Anak ha, kena kodok balik tu. Anak kena meminta ampun pada Allah kerana buat sesuatu dah luar daripada waktunya. Kemudian, apabila beliau bertanya lagi soalan yang sama, Nabi kata, berbuat baik kepada ibu bapa. Tanya soalan yang sama, tetapi jawapannya berbeza. Abdullah bin Mas'ud tanya, apa amalan yang paling disukai Allah? Satu Nabi kata solat daripada waktunya. Tanya soalan yang sama, Nabi jawab berbuat baik kepada ibu bapa. Kemudian, Abdullah bin Mas'ud tanya lagi. Maka baginda jawab, berjihad kerana agama Allah. Ini adalah hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan juga Imam Imam Muslim. Tiga soalan yang sama tetapi tiga jawapan yang yang berbeza. Oi. Hebat. Nabi cerita pada kita. Tapi yang nak diambil tadi adalah solat pada pada waktunya. Nabi beritahu amalan yang paling disukai. Tetapi kenapa bila mana dah disukai, bila mana dah Allah suka amalan tersebut, tapi kita tak nak buat. Kita sayang pada seseorang. Mesti kita nak buat apa yang dia suka. Betul ke betul? Kita sayang pada seseorang. Mesti kita nak buat apa yang dia suka. Suami kita suka makan keripak pusing. Tahu keripak pusing? Keripak pusing tu makna dia hak yang jadi putar-putar tu. Bukan marah pada suami pulas macam tu. Oh, salah faham. Keripak pusing. Marah pada suami. Oh, tiap-tiap hari nak minta keripak. Jenuh hidup macam ini. ni. Buat keripak. buh hinti kat dalam. Lipat dua. Lipat gitu. Inilah nama dia keripak pusing. Itu lain. Eh. Suami suka makan paprik ayam. Paprik ayam. Nak buat banyak bahan nak kena cari. Anak jagung. Daun limau. Ubi kirot. Tahu ubi kirot? Tahu ubi kirot? No? tahu? Nak tahu tak ubi kirot? Ah, ha, ubi kirot tu kira. Ah, ha, orang banjar panggil ubi kirot. Nama dia macam ala-ala Perancis sikit kan? Ah, ha, tapi bahasa banjar tu, ubi kirot dia panggil. Ah, ha, maknanya ubi. Ubi kirot. Macam-macam nak kena letak. Kita pun pergi buat. Sebab apa? Sebab sayang pada suami. Sama agak dengan abang-abang di depan. Sayang pada isteri. Mesti kita buat apa yang dia suka. Dia tak bagi kita keluar balik lewat malam. Eh, nama je beras kita beli tapi takut. kan? <laughs> eh, beras kita beli tapi masak dia orang. Kan? Eh, masak nasi bukan senang. Saya pernah try masak nasi. Susah. Siapa yang kata masak nasi senang bukan senang. Susah masak nasi. Nak kena basuh tiga kali. Nak kena pastikan beras tu bersih. Tak ada binatang-binatang hitam tu. Apa nama binatang hitam tu? Bubuk kan? Nata hitam nak kena pastikan tak ada Lepas tu nak masukkan air Jangan terkurang, jangan terlebih Kalau terlebih jadi kerah Eh kalau terkurang jadi kerah Kalau terlebih jadi bobo Cuba masak tengok kalau kata senang ha? Ada yang kadang-kadang ibu-ibu Sehari tiga kali masak sampai tak larat Nak basuh berah, guna mesin basuh masak nasi Sebab nak basuh berah Oh jenuh dia kata Susah Balik cuba try Siapa suami yang tak belajar masak nasi, kerugian dalam hidup. Rugi. Belajar masak. Sebab lauk boleh beli di kedai. Nasi beli di kedai, orang pandang pelik. Pun. Ha? Beli nasi putih saja. Orang pandang pelik. Pun. Mamak tu kita pi, ha, nasi putih dua. Ha, lauk, lauk tu ya. Mamak tu akan fikir dua. Yang pertama dia akan fikir kita susah. Tak ada duit beli lauk. Yang kedua dia akan fikir mesti kita gaduh dengan isteri. Sebab nasi tak hati masak. Tak usah beli dia dulu. Belajar masak nasi. Satu ilmu yang sangat-sangat hebat. Sangat-sangat eh? hebat. Belajar, belajar, belajar. Masak lok tu nombor dua. Eh? Sebab telur senang je goreng. Kalau tak pandai goreng telur, tak tahu. Benda yang paling senang dimasak ada tiga. Eh? Benda yang paling senang dimasak ada tiga. Satu, air. Yang kedua, telur. Dan yang ketiga, perangai. mana oh, faham-faham. Ha, nombor tiga tu paling senang nak masak. Ha, aku masak dengan perangai hang. Paling senang nak masak perangai. Dia ada tiga benda paling senang dia masak. Okay? Baik. Okay, kita sambung tadi. Kalau kita suka pada seseorang, mesti kita buat apa yang dia suka. Tapi kita sayang pada Allah, cinta pada Allah, sebut di mulut. Tapi kenapa tak buat apa yang Allah suka? tu persoalan dia pelik tu. Kepada manusia kita boleh buat seperti itu punya cantik, takkan kepada pencipta kita tak boleh buat. Patutnya lepas ni kita ubah. Masuk dalam bulan Ramadan ni mengubah sesuatu mengubah apa kita mengubah daripada sebelum ni kita solat di hujung waktu lepas ni kita solat di awal waktu dan betul-betul menjaga menjaga waktu baik jelas dan padat <coughs> jawapan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam solat pada waktunya itu jawapan paling awal diberi oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apa maknanya solat itu teramat penting di dalam di dalam hidup disebutkan Nabi mula-mula hablum minallah yang kedua adalah hubungan dengan ibu bapa hablum minannas dan yang ketiga barulah secara umum ini berjihad di jalan di jalan Allah. Nabi sebut nak menunjukkan apakah itu penting sangat yakni solat di awal di awal waktu. Solat bersama imam. Okey, solat bersama imam. Dan saya nak kaitkan juga bila mana disebut tentang disebut tentang imam tadi. Tonton kalau ada peluang, eh tonton kalau ada peluang belajarlah jadi imam. Belajar jadi imam ketahui rukun-rukun syarat-syarat dan juga bagaimana keedah menjadi seorang imam yang baik. Sebab kita ni dah berada di akhir zaman. Kita tak naklah awal sangat. Eh? Tak naklah awal sangat sampai pada satu zaman yang disebut oleh Nabi SAW di dalam kitab 40 hadis peristiwa akhir zaman. Nabi cerita, Nabi kata, kalau kamu nak tahu tanda-tanda akhir zaman. Tanda-tanda zaman itu sudah pun di penghujung bila mana kamu lihat ada orang beratur duduk di dalam saf tetapi tu imam tak ada. Itu tanda akhir zaman. Tanda usia dunia semakin tenak adalah bila mana duduk di dalam saf tu imam tak ada. Ha. Yang memang sebab tu seronok tahun lepas kita belajar jadi imam duduk di rumah, belajar baca khutbah. Sebab kita tahu tanda-tanda akhir zaman tu imam tak ada. Bukan Tok Imam tak ada tu dia tak datang sebab sikit perut. tu lain. Bukan Tok Imam tak ada tu sebab dia terlupa jadual. Bukan. Tok Imam tak ada tu bila disebut dalam huraiannya adalah yang dimaksudkan bila mana berpaling ke belakang memanggil siapa boleh jadi imam, seorang pun tak erti. Seorang pun tak erti. Tolak kat dia. Tolak, tolak. Sebab tu orang kata, kalau pergi mana-mana, semayang ke, baca doa selamat ke, jangan pakai jubah. Oi, dia pergi kenduri baca doa selamat, baca tahlil, mai pakai jubah serban pula tu. Padahal dia tak pandai baca, buku spare pun tak bawa. lah sekali cuba bayang, kalau yang baca tu tak dan sampai, agak-agak siapa yang kena tolak? Yang berjubah tu ah. Ha? Orang kita ni pantang berjubah je memang tu start dah. Ha? Oh, kena tolak pula lepas tu. Amin. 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 Amin ni ya bunyi. Yang itu tak uji. Nah, ha. sama dengan Tok Imam. hanya dengan main-main. Sebab itu, kalau tu kalau Tok Tok perasan. Lepas saja iqamat, mana-mana tempat sama. Lepas saja iqamat, mana jemaah. Dia duduk ke di mana? Nuh belakang semua. Belakang, ada yang tak masuk lagi. Dia dengar aja ada lurus dan rapat baru dia masuk ke depan. Sebab dia tahu, hang berani duduk depan tu, hang berani duduk seawal awal depan, itu cari bala, nama ada siapa berani duduk depan awal-awal tu. Ha, sama dengan majlis ilmu. Mana ada orang berani duduk sini? Ni ni, mana ada? Mana ada orang berani. Saya tujuh tahun ceramah tak pernah lagi jumpa orang berani duduk sebelah. Tak pernah lagi. Paling dekat pernah duduk dekat kamera. Paling dekat saya pernah jumpa dekat surau mana saya tak ingatlah. Ha, paling dekat dia pernah duduk situ. Dia seorang-seorang je duduk. Saya kata berani betul ya, abang ni. Ha. Tapi yang pelik saya pernah jumpa kucing duduk sebelah. Saya pernah cerita dalam saya punya video di YouTube. Saya tak ingat episod yang mana. Kucing duduk sebelah. Saya tak ingat surau mana Tapi yang saya ingat Dia di Petaling Jaya Surau dia kelebihan Surau bukan ke masjid Kucing duduk sebelah Kucing tu nama Hurairah Dia letak nama Hurairah Saya tanya dekat orang situ Kucing ni Sejak bila dia duduk sebelah meja ustaz Dia kata sejak 4 tahun dulu Gemuk kucing dia Sejak 4 tahun dulu Saya terus terfikir dalam hati 4 tahun Degree dah dia 4 <gelas> <laughs> tahun dia duduk sebelah Maknanya alim sungguh kucing tu cuma tak boleh bercakap. Ni, dia berani duduk sebelah. Kita tak berani duduk sebelah sebab apa? Sebab takut kena tanya, betul tak? Sebab takut orang tanya. Ha, ha macam mana? Ha, macam mana? Uh, siapa penceramah yang dia tanya soalan on the spot kepada orang yang mendengar, maknanya dia ada silap sikit dalam style penceramah. Sebab, hang kalau nak tanya soalan, pada orang yang dekat-dekat dengan kita, pastikan soalan yang dia boleh jawab. Macam, sihat ke tuan? Ha, sihat. Nama apa nama? Boleh jawab. Takkan nama sendiri tak boleh jawab. Nama apa nama? Okey, okey, okey. Okey. Okay. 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 Ha, Nabi Muhammad. Kenal Nabi Muhammad? Kenal. Okey, okey. Okey, soalan macam tu okey lah. Ha. Tapi kalau, okey, saya tebuk eh. Ha. Nabi yang ke-14 nama apa? Ha, sudah. Malu tak kawan tu? Malu kan? Ha. Eh? Sagi orang kata, apa dia ni nama Nabi pun tak ingat. Malu tak dia? Malu. Sebab tu tak salah nak tanya. Tapi tanya, jangan sampai memalukan orang tu. Asal daripada kejadian itulah, orang tak berani dah duduk dekat sini. Itulah asbab nuzul dia. Asal tu orang tak berani dah duduk. Asalnya orang berani. Lalas sekali, daripada majlis ilmu, terpalik dekat khutbah pun tak berani duduk depan. Sebab dia takut khatib tanya soalan. Mana pula khatib tanya soalan? Dia tak pernah tengok khatib tanya soalan. Tak pernah. Tapi sebab pada itu orang tak berani duduk di depan. Sebab kesilapan. Dia tak berdosa tapi kesilapan dalam nak tanya. Kita dah tahu dah kita datang nak bagi sesuatu. Kita pasti orang pun tak tahu apa yang kita nak sebut tu. Tiba-tiba kita tanya soalan on the spot. Menyebabkan orang rasa tak boleh terima. Dan lagi satu kesalahan ni sebagai selingan lah pada tuan-tuan. Alang, alang kita sebut kan. Ada lagi dalam 6 minit. Sebagai selingan. Kalau tuan-tuan biasa jumpa penceramah. Ataupun ustaz-ustaz ataupun mana-mana motivator ke yang selalu tanya soalan. Siapa sini tak semayang subuh angkat tangan? Dia tak boleh tanya macam tu. Sebab ada satu membuka aib dan yang kedua memalukan orang itu. Siapa tak semayang subuh dia angkat tangan? Angkat tangan jangan tipu Tuhan tahu. Oh sudah. Jangan. Benda tu kesilapan. Bila mana kita nak tanya soalan, jangan sampai macam itu nak kena angkat tangan pula bila mana dia angkat tangan kantoi tak semai subuh begitu dia agak-agak masuk ofis nanti kawan-kawan duk diam. Mana duk diam? Kena kesakat ni kena kutuk dia. Sebab tu soalan macam tu tak boleh tanya. Silap bila mana tanya soalan macam tu. Tanya boleh, tanya macam ni. Tentu ada tak hari ni yang tak semai subuh. Tanya macam tu tak apa, tapi jangan suruh angkat tangan. Angkat tangan seorang-seorang pula yang tu silap-silap semua angkat tangan. Ah oh, sudah. Dia kata, "Hai, takkan semua." semua. Ah dah tanya tangan ambil semua. Sebab tu silap tanya macam itu. Balik kepada tadi. Yang saya sebut tadi adalah berkenaan dengan eh, saya sebut apa tadi? Oh, lupa lah. Ah, solat awal waktu dia. Ah. tentang solat di awal, di awal waktu. Jangan diakhir-akhirkan kalau ada benda yang menyebabkan kita tak dapat solat di awal waktu, itu tak apa. Tapi jangan sampai terlepas waktu. Okay? Tapi kalau ada masa, ada peluang untuk solat di awal waktu, maka kekalkanlah solat di awal, di awal waktu. Dan kita sebutkan di sini sebagai penutup perbincangan kita. Apakah maksud melalaikan solat? Bawa orang kena faham. Apa maksud melalaikan solat? Ada orang dia salah tafsir. Dia main petik je dalai ni. Dia bubuh ke lain pula. Eh, mana faham-faham tuan-tuan no? yang saya sebut ni. Um, firman Allah dalam surah Al-Ma'un pada ayat nombor 4 dan ayat nombor 5. Okay, ayat nombor empat dan ayat nombor lima maka celaka maka kecelakaan besar bagi orang yang solat Siapakah dia? Iaitu mereka yang berkadaan lalai dalam menyempurnakan solat. Dia an bukan fi. Tengok balik betul-betul. An solatihim, bukan fi solatihim. Dia kata bukan yang lalai di dalam solat kan. Dia sebut lalai terhadap solat. Maknanya dia ni Azan dah berkumandang, dah masuk, tetapi dia tak nak pergi sembahyang saja relax, buat tata, tengok-tengok terlepas. Oh, terlepas pula dah. Padahal punya lama masa. Ha, punya lama masa. Sebab tu sia-sia je kadang-kadang orang tulis. Ada tak kat sini? Tak ada. Selalu dia duduk kat jam macam tu. Ya, tu kan? Yang tengah tu kan? Inna solatan kanat alal mu'mini na kita ban Solat tu satu kewajipan yang telah ditetapkan waktu dia. Tadi kita main bubuh kita nak sembahyang Mayang subuh pukul 12.40. Ha? Huh? Zuhur pukul 4 suku. Asar pukul 7.12. Maghrib pukul 8.40. Isyak pukul 5.42. Lepas aja tengok kosong-kosong bagi tadi Liverpool dan Real Madrid semayang subuh. <laughs> oh, juara bertahan akhirnya eh, terkeluar juga eh. bagikan juara bertahan tahun lepas Bayern Bayern pun terkeluar juga ha, kan? jadi tahun ni nampak rancak sikit lah. tapi saya tak bangun pagi Rabu pagi Kamil saya bangun pagi Jumaat. Dan saya tahu bangun pagi Jumaat. Saya Arsenal. <laughs> malu nak sebut tapi sebut je lah. Eh. Cerita sini habis sini dengan cerita kau orang lain nak malu saya. <laughs> malu tuan-tuan. Dapat nombor apa? Nombor sembilan tau ni. Oh, Allah malu sungguh. Nak sembang bola dengan orang pun tak lalu lah. Malu. Macam mana no, boleh duduk takat tu tak tahu? Salah lift pun. <laughs> Ternik lift lain. Tak amal sampai ke atas tak tahu dia. Sangkut tau mana. Lah. Baik. Okay. Ini sebagai penutup. Apakah yang dimaksudkan lalai terhadap solat? Ahli tafsir ketika menghuraikan kedua-dua ayat ini mereka memberikan tafsiran lalai dalam solat da, lalai dalam solat adalah seperti berikut membawa empat perkara. Yang pertama lalai sehingga meninggalkan solat. Tak semayang. Sebab tu tuan-tuan kalau ada orang datang nak pinang anak kita tanya soalan bukan tanya gaji. Ni tanya gaji. Ah berkenan ke anak saya ke? Ah, berkenan, berkenan. Saya ni sebenarnya tak kisah pun kalau tuan badan okey, saya pun okey. Tapi nak tanya dululah. Okay? Kerjanya apa? Saya kerja di KKR. Oh, bagus, bagus. Gaji berapa? Gaji saya banyak ni. Oh, bagus, bagus, bagus. Pakai motor kah? Motor kah? Eh, saya pakai kereta. Oh, bagus, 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 bagus. Rumah dah ada lah rumah saya tengah on the way beli. Oi, oh, bagus, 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 bagus. Okey, kalau jadi kira jadi ya. Tanya gaji, tanya apa semua, sudah. Ha. Lepas tu ayah pula datang. Ayah kata sebelum kita terima apa semua ni, <coughs> ayah nak berpantun sikit lah. Ha? Buah kelapa banyak tempurung untuk membuat si api unggun. Ini merak namanya burung. Siang dia tidur, malam dia bangun. Oh, sedap sungguh bentuk. Ha. Dia kata yang laki tu balas. Sarung bukan sebarang sarung. Sarung datang dari Semarang. Burung bukan sebarang burung. Datang kemari nak buat sarang. Mana paham faham faham. Mana? Mana mai? Saya tengok kat YouTube baru oh, semalam tengok. Lepas tu teringat tadi baca ajalah. Malam tengok. Tak percaya tuan-tuan tengok. Pantun menikah ke meminang tuan-tuan tengok. Ada. Orang dia pakai baju hijau seorang, pakai baju kuning seorang tuan-tuan tengok. Seronok dengar dia pantun. Dekat sejam kot tak silap. Seronok dengar dia pantun. Laju je balas. Skrip tak ada. Balas laju. Orang dulu-dulu kan. Kita hari ni, apa yang sebut dua minit tadi dah lupa lah. otak kita dengan otak orang lain. Lepas tu bila tanya macam itu, ni ayah pun kata, kalau macam tu kira okey lah. Jadilah, kira jadilah. Persoalannya di sini, Han tanyalah beberapa soalan yang lagi penting daripada gaji satunya adalah tanyalah dia semayang ke tidak kalau semayang pun tak jaga macam mana nak jaga anak kita tanya yang kedua Quran baca tak kalau Quran pun dia tak baca apa panduan dia nak melayari bahtera rumah tangga tanya benda-benda yang itu dulu baru tanya gaji pun semua penting juga tanya rumah, gaji, kereta, kerja pun semua penting tapi tanya yang lagi penting patut selit juga. Baik, okey eh? Itu satu. Lalai sehingga meninggalkan solat. Yang kedua, lalai sehingga jum lupa jumlah rakaat. Lalai sampai lupa jumlah rakaat. Sekarang dah rakaat ke berapa? Tak tahulah. Tapi tuan-tuan kalau kawan ada lupa rakaat, lupa surah, jangan kutuk. Sebab benda tu boleh jadi pada sesiapa sahaja. Jangan kutuk. Apa tu imam ni? Petihah pun sangkut lupa. Itu orang kata nak jadi imam kena ada kelayakan. Tak ada kelayakan lah ni. Marah pada tu imam. Dia kalau nak hilang, siapa-siapa pun hilang. Sebab tu jangan main-main. Jadi imam, kalau tak confident nak baca ayat panjang, baca biasa-biasa sudah. Jangan kita anggap baca biasa ni lekeh. Nanti orang kata apa? No. Mana confident yang tu yang baca? Sebab kalau dia hilang, nak support balik takut orang belakang pun tak tahu. Dan yang seterusnya nak pesan. Bila mana dah lalai, lupa jumlah ni. Ingat tahu cara selesaikan dia kan? Ambil yang pendek. Ambil yang pendek pula dah. Ambil yang sikit. Maka teruskan dan hujung nanti kena sujud. Sujud. Syukur. <tuk> <tuk> apa sujud syukur? Ramai orang. Sujud apa? Sujud syukur. Dia ingat sujud syukur je. Sujud sahwi. Tuan-tuan ingat dah Hafiz Syari menang itu? Yang dapat nombor berapa itu? Oh, tuan-tuan. Lihat. Dia dapat mencapai targetnya yang dia mahukan. Lihat. Dia sedang sujud syukur. Sujud sahwi. Apa yang sedang sujud sahwi dia kata. Sujud sahwi, sujud syukur yang tu sujud syukur yang tadi sujud sahwi. Nah, ha, yang tadi tu yang tertinggal rakaat atau lupa rakaat tu, akhir dia sujud sujud sahwi. Kalau yang dapat satu nikmat besar sujud syukur. Ini terbalik habis. Kan? Kena faham tu tu. Nama-nama su, sujud. Baik. Yang ketiga. Lalai kerana tidak berikan perhatian kepada rukun solat sehingga solatnya menjadi batal. Lalai tak tengok apa yang patut dibuat tertinggal itu tertinggal ini maka batal solat dan yang terakhir lalai kerana tidak dapat menyempurnakan amalan solat lagi satu lalai sebab tak dapat menyempurnakan amalan amalan solat jadi tuan-tuan kalau ada lain masa saya datang saya nak bawa lah kitab Ihya Ulumuddin nak baca pada tuan-tuan sebab kita nak tengok apa kalau dalam fiqah dibincangkan cara solat tetapi dalam Ihya Ulumuddin kan Imam Ghazali menceritakan tentang apa yang ada di dalam solat rohnya di dalam solat apa-apa amalan diceritakan apa yang ada di dalamnya itu Di sebalik solatnya itu Jadi mudah-mudah kita berjumpa lagi di lain masa Dan terjawablah hari ini Kenapa Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu menangis Anas bin Malik sahabat Nabi Malik bin Anas adalah imam Imam Malik Jadi kena fahami itu Mudah-mudahan beroleh manfaat Kita tutup dengan doa A'udzubillahiminasyaitanirajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ورحمهم كما ربونا صغارا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل اللهم يسر ولا تعسر اللهم تامن بالخير يا الله جيكا أدى سورة وإني ينسكيك وسمبوكا له Andai ada yang berhutang kau langsakanlah. Andai ada yang berkaduh kau damaikanlah Andai ada yang bermasalah kau bantulah Ya Allah Satukan hati-hati kami Satukan hati-hati kami Satukan hati-hati kami Rabbana atina fi dunia hasanah Wa fil akhirati hasanah Tawakina azaban nar Wa salallahu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa tabaraka wa salam Wa alamin Amin ya Rabbal alamin Tuan-tuan Selesaikan kerja anda hari ini secepat mungkin Dan waktu balik ini cepat-cepat balik Takut bazar Ramadan tu tutup tak sebab beli makanan makan bagi sedap buka puasa kan jadi bujudah kita berjumpa lagi di lain masa sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh